Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Hariwaddin, Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menegaskan perkara wabak coronavirus mustahak untuk dibuat kajian dan huraian termasuk mencari jawapan mengapa wabak tersebut dapat dikawal dengan berkesan di negara ini. Titah Baginda adakah antara sebabnya lah kerana kita terus mematuhi piawaian standard antarabangsa di samping secara konsisten menggunakan vaksin ketuhanan berupa ayat-ayat Al-Quran dan doa-doa. Justru baginda menekankan wabak coronavirus penting untuk dibuat kajian dan huraian bagi menyingkap sedikit hikmah di sebalik kejadian kerana hikmah itu mampu untuk memberi impak kepada jiwa sebagai pengajaran. Kebawah Dulia Maha Mulia bertitah demikian dalam titah putusan bagi sambutan Majlis Ilmu 2020 sempena sambutan Hari Ulang Tahun Keputeraan Baginda ke-74. Baginda bertitah, walaupun negara masih berwaspada terhadap penularan wabak coronavirus, majlis ilmu tahun ini masih dapat diungkayahkan. Sehubungan itu, beta berpendapat, kita masih saja tidak boleh leka dengan keadaan sekarang. Usaha dan langkah berjaga-jaga masih saja perlu diteruskan dengan ayat-ayat al-Quran dan doa-doa terus diamalkan. Sesuai dengan tema majlis ilmu pada tahun ini, iaitu mensyukuri nikmat kesihatan sebagai anugerah Allah. Kita tidaklah wajar untuk lupa bersyukur di atas limpah kurnia Allah menyelamatkan kita dan negara dari wabak yang sedang menular itu. Tema ini cukup relevan untuk dibincangkan oleh para ilmuan yang terdiri daripada para ulama, pakar perubatan dan kesihatan serta juga ahli akademik. Ia tidak syak lagi adalah perkara penting kerana kesihatan merupakan anugerah Allah yang amat berharga. Dalam titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia menggariskan sejajar dengan tuntutan agama, maka inilah masanya untuk semua pihak komited dengan perkara kesihatan. Kerana itu juga dianggap satu cara untuk mengelakkan jangkitan wabak. Pada hemat beta, sesuai dengan suasana majlis ilmu tidak syak lagi perkara wabak coronavirus mustahak untuk dibuat kajian dan huraian termasuk mencari jawapan mengapa wabak ini alhamdulillah dapat dikawal dengan berkesan di negara kita adakah pada pendapat para ilmuan bahawa di antara sebabnya ialah kerana kita terus mematuhi perwayan standard antarabangsa. Di samping secara konsisten menggunakan vaksin ketuhanan berupa ayat-ayat Al-Quran dan doa-doa. Perkara ini penting Kiranya dengan kajian dan huraian itu akan dapat menyingkap sedikit hikmah di sebalik kejadian sesungguhnya hikmah itu mampu untuk memberi impak kepada jiwa sebagai pengajaran ke bawah dulia maha mulia bertitah kita semua yakin setiap kejadian yang didatangkan oleh Allah adalah tidak sunyi dari mengandungi hikmah kerana itu tidak baginda ia perlu difahami dan dipelajari untuk mengetahui hikmahnya. Jika hikmah dapat diketahui walaupun sedikit maka kesannya adalah mampu untuk menumbuhkan keinsafan atau kesedaran di hati kita. Inilah harganya hikmah itu beta dari dahulu lagi mengharapkan supaya majlis ilmu berupaya untuk memacu kesedaran beragama dan bermasyarakat. Ia beta lihat sebagai mampu untuk memainkan peranan khusus dalam bidang keilmuan dan dakwah. Yaitu apabila di antara acara-acaranya ialah berupa forum atau seminar dan ceramah. Ini semua tidak diragukan lagi adalah wadah ke arah penyebaran ilmu dan dakwah itu. Better Optimist, majlis ilmu memang mampu untuk mencipta visi dan misi yang berkebajikan bagi negara. Kerana itu adalah sesuai untuk ia terus diadakan dari tahun ke tahun untuk meraih manfaat daripadanya. Akhirnya, Beta mendoakan semoga semua pihak yang berkenaan bagi menjayakan majlis ilmu ini akan sentiasa dikurniakan dengan kesihatan supaya mereka dapat terus berbakti melaksanakan khidmat masing-masing kepada negara. Ugama Islam letakkan kesihatan dan kesejahteraan di tempat yang tinggi selepas keimanan. Kesihatan yang optimal tidak syak lagi akan membolehkan seseorang individu menunaikan kewajipan dunia dan akhirat dengan sempurna. Menjaga kesihatan dan kesejahteraan diri adalah amanah Allah yang mewajibkan hamba-Nya untuk sentiasa mengamalkan cara hidup yang sihat dan bersih. Perkara tersebut antara ditekankan dalam ceramah khas Majlis Ilmu sempena Majlis Ilmu 2020 Sambutan Hari Ulang Tahun Keputraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia yang ke-74. Majlis berlangsung di Masjid Umar Ali Saifuddin di ibu negara. Il Majlis bermula dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran surah Hud oleh Awang Muhammad bin Ali, pegawai pelajaran Sekolah Arab Rimba yang antara lain menjelaskan mengenai sifat orang yang tidak beriman dan orang munafik dan sifat orang-orang beriman yang bersabar dan melakukan amal soleh ketika dikurniakan nikmat dan diuji dengan kesusahan. Yang berhormat Datu Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, selaku pengerusi bersama jawatan kuasa Pandu Majlis Ilmu 2020 dalam ucapan alu-aluan antara lain menyentuh mengenai tema Majlis Ilmu tahun ini. Tema Majlis Ilmu tahun 2020 ini ialah mensyukuri nikmat kesihatan sebagai anugerah Allah. Tema ini dipilih bagi mengambil kira pada masa ini situasi penularan pandemik COVID-19 yang telah melanda dan memberi kesan yang besar khususnya terhadap kesihatan dan perkembangan sosioekonomi yang dihadapi oleh dunia termasuk negara Brunei Darussalam. Tema ini menjelaskan bahawa Kesehatan merupakan nikmat dan amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kata lain, Islam sangat menitikberatkan penjagaan kesihatan fizikal dan spiritual di mana badan dan mental yang sihat merupakan asas kepada pembangunan dan kesejahteraan diri dan ummah. Kesihatan juga menjadi asas utama bagi mencapai kejayaan dan kemajuan dalam pelbagai bidang. Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datu Peduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datu Peduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dalam ceramah khas Majlis Ilmu 2020 menekankan kesihatan adalah nikmat anugerah Allah Subhanahu Wa Taala yang terbesar dan utama selepas nikmat iman dan nikmat Islam yang wajib disyukuri. Dalam konteks bernegara dan berkerajaan, yang berhormat Pihin menjelaskan, negara melaksanakan kewajipan mensyukuri nikmat kesihatan dengan menyediakan perkhidmatan kesihatan yang percuma dan dapat diakses oleh sekalian rakyat. Kita sebagai individu, sebagai anggota keluarga, sebagai anggota masyarakat, sebagai bangsa, sebagai warga negara dan negara kita, pemerintahan kita adalah mensyukuri nikmat. Dalam aspek kesihatan, kita boleh dapat buktikan bahawa perkhidmatan kesihatan kita ada. Menggunakan nikmat dalam arti kata yang sedemikian, kita menjaga kesihatan itu melalui perkhidmatan kesihatan. Dan kita sedar bahawa sebuah nikmat itu dipergunakan dengan baik dan akhirnya mendatangkan hasil yang baik. Mumpamanya kita terlepas daripada penyakit-penyakit berjangkit. Pencapaian kita dari segi Nama itu umur hayat jangka hayat semuanya itu kita berjaya mencapai suatu kejayaan yang ada dalam aspek-aspek tertentu melebihi daripada jangkaan WHO apa yang dilakukan oleh pemerintahan dan negara ketani dan sebahagiannya ketani terlibat dalam menjayakannya melaksanakannya adalah menepati prinsip syariat Allah Subhanahu Wa Taala yang menghendaki kesejahteraan dipelihara, ketani memeliharanya dan kerajaan bertanggungjawab sesuai dengan apa yang ditetapkan dalam kaedah prinsip prinsip kaedah am. Bagi memohon keberkatan majlis doa kesyukuran sempena majlis ilmu 2020 sambutan hari ulang tahun keputeraan kebawah Dulia ke bawah Duli Yang Maha Mulia ke-74 dibacakan oleh Begawan Mudim Haji Amran bin Haji Muhammad Saleh, Pegawai Masjid Omar Ali Saifuddin. Allahumma ya Rahman ya Rahim, kami mohon hadrat Tuhan kami, semoga majlis pada hari ini akan dapat memberikan lagi ilmu yang bermanfaat kepada kami dan bangsa kami, di mana dengan sebab ilmu-ilmu itu akan membawa kami mampu membina diri kami menjadi insan yang bertakwa dan berakhlak mulia serta dapat membangun dan memajukan negara kami Brunei Darussalam. Majlis ilmu diselenggarakan bersama oleh Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Kementerian Kesihatan yang matlamatnya bagi menghidangkan ilmu yang mampu menterjemah dan menjelaskan peranan serta kesan kepimpinan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dalam menerapkan nilai-nilai utama yang berkaitan dengan kepentingan kesihatan dan kebersihan termasuk kesannya kepada pengukuhan kerohanian serta keimanan dalam agenda pembangunan negara. Dalam tempoh lebih 25 tahun, Badan Tanmiah Harta Majlis Agama Islam telah berjaya mengungkaiakan beberapa buah projek bagi pengembangan dan pelaburan harta-harta Baitul Mal, terutama sekali dalam bidang pelaburan dan hartanah. Berucap pada Majlis Penghargaan Perkhidmatan Badan Tanmiyah Harta Majlis Ugama Islam dan Anak Syarikat, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama selaku Pengerusi Ahli Lembaga Pengarah Badan Tanmiyah berkata, sehingga kini Badan Tanmiyah telah berjaya melaksanakan 18 buah projek hartanah dan pada tahun ini dua projek telah siap dibina, iaitu projek pembinaan dua unit rumah kediaman dua tingkat di Kampung Rimba dan projek pembinaan bangunan tambahan sekolah dan surau yang terletak di Kampung Anggrek Desa. Menurut pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, dalam mendepani arus semasa, Badan Tanbiah perlu mengambil langkah-langkah proaktif dan berkesan dalam mempelbagaikan dan menembusi bidang-bidang penyagaan yang bukan sahaja didominasi oleh produk-produk berunsurkan pelaburan dan hartanah sahaja, malah perlu juga menceburi dan ikut serta dalam sektor-sektor peniagaan yang lain yang boleh menampakkan perkembangan dan peningkatan pendapatan bagi tahun 2021 dan tahun-tahun seterusnya. Baginda sekali lagi telah mengurniakan titah mengenai primus. mustahabah. Hadir menyampaikan cenderahati dan penghargaan yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku yang dipertua Majlis Ugama Islam Brunei. Juga hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang berhormat Datuk Seri Setia Jurutera Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. Yang berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar, Ketua Hakim Syar'i dan Ahli Lembaga Pengarah Badan Tanmiah, Harta Majlis Ugama Islam dan Datuk Seri Paduka Akhiti Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan. Susulan kejayaan penandatanganan memorandum persetujuan di antara Universiti Teknologi Brunei dan Kolej Antarabangsa Micronet MIC mengenai Bridging Program UTBSP, UTB akan meneruskan kerjasama bersama Micronet melalui penandatanganan memorandum persetujuan mengenai program ijazah pengkomputeran UTB MIC. Naib Chancellor UTB menyatakan perkara tersebut semasa penandatanganan memorandum persetujuan bagi program artikulasi dalam bidang pengkomputeran. Profesor Dr. Dan Hajar Zohra binti Haji Sulaiman menjelaskan melaluinya akan menunjukkan keupayaan UTP untuk memberikan impak positif dan perbezaan ketara dalam pendidikan tinggi. The fact that we are being recognised by a private institution in the country to deliver quality education which has been monopolised by overseas institutions in the past is a great accomplishment to that. Both UTB and Micronet are together in this journey as the articulation program will become the first for us. The collaboration between UTB and Micronet will support UTB's vision in being a global university impacting society by supporting two strategic focus areas, namely quality education and quadruple helix engagement. UTB is deeply committed in providing quality technological education. as well as to equip and develop graduates to be future ready and industry relevant Menandatangani bagi pihak UTB ialah Naib Chancellor UTB MIC pula diwakili oleh Sylvester Yong Ketua Pegawai Eksekutif MIC Hadir yang berhormat Datuk Sri Dr. Awang Haji Mat Sudi bin Haji Muhammad Husen, Menteri Tenaga dan Timbalan Pengerusi Majlis UTB. Melalui perjanjian tersebut akan memudahkan pelajar berpotensi untuk mendapatkan kemasukan ke universiti dalam jurusan berkenaan. Satu kes aktif COVID-19 masih menerima rawatan di Pusat Pengasingan Kebangsaan dengan tiada kes jangkitan baru dicatatkan kemarin. Dalam siaran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19, Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan kekal 152 dengan kes yang sembuh seramai 148 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei lalu manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 11 kes. 682 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala seramai 9347 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac lalu. Sementara itu 153 sampel ujian virus SARS-CoV-2 dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 79676 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini dari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Teknik asas menyelamat dan pertolongan kecemasan di dalam kawasan hutan diterapkan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Cawangan Operasi G, Daerah Temburong kepada penduduk di daerah berkenaan. Kursus selama dua hari berakhir dengan penyampaian sijil. Kursus merupakan inisiatif bahagian institusi Mukim dan Kampung bagi memberikan pengetahuan mendalam, terutama semasa mengadakan majlis mengadakan aktiviti riada, rekreasi dan mendaki bukit di kawasan perhutanan. Hadir Awang Muhammad Amirul Hadi bin Haji Muhammad Tajuddin, pemangku pegawai daerah Temburong dan yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, ahli majlis mesyuarat negara, kursus memfokuskan para belia dari majlis perundingan mukim dan kampung. Brunei December Festival BDF 2020 terus berusaha menarik orang ramai dengan mengetengahkan tema rekreasi dan membeli belah 28 penganjur acara mengikuti acara tersebut. Perkara ini antara dikongsikan oleh Awang Wardi bin Haji Muhammad Ali, Timbalan Setiausaha Tetap Pelancongan, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan semasa sidang media Brunei December Festival 2020. Kita ada 28 event organizer yang atau events yang akan mengambil tempat sepanjang Disember bermula 1 hari bulan Disember hingga 31 Disember. Dan uh, ini merupakan uh, memberi, untuk atau, atau memberi peluang khususnya kepada pihak-pihak uh, yang uh, bergemar kepada atau uh, berkreasi yang mana bukan saya melibatkan individu mana juga aa, keluarga dan sesuai aa, semasa cuti persekolahan ya. Pengurus David C. Fest 2020 menjelaskan mereka juga menyokong jualan para peniaga tempatan di samping itu mereka juga menjual minuman perisa baharu yang akan diadakan pada 18 Disember hingga 20 Disember ini di pusat membeli belah One City Sampai tujuan kami invite uh, a lot of vendors for free just to uh, help us out uh, to support orang punya businesses juga, and uh, also not forgetting uh, the Brunei vinyl collectors, peminat-peminat piring hitam, cause our passion is about music juga, kami pun menjemput bismillah untuk mengkongsikan sama passion terhadap uh, piring hitam all this and all, um, and we have fitness activity. Pertandingan ikan hias betta fish siri pertama juga akan diadakan pada 27 Disember ini anjuran Majlis Perundingan Kampung Jerudong B bersama Aesthetic Beta Community Brunei Darussalam. Menurut Muhammad Azrin bin Haji Jafaruddin, Pengerusi Aesthetic Beta Community Brunei Darussalam, pertandingan itu akan diadakan di Dewan Sekolah Rendah Jerudong. Pemelihara kami ada mengadakan pertandingan ikan hias ataupun orang ikan betta fish uh, di Brunei ini sudah semakin uh, berkembang memelihara ikan ini uh, mungkin tahu tapi kalau yang tidak tahu apa uh, satu kami mengenalkan kepada orang Brunei uh, untuk jam datang hadir sama-sama menyaksikan oh itu jenis ini jenis ikan hiasannya ikan betta Menyedari akan kepentingan bahasa isyarat sebagai medium komunikasi masyarakat dengan orang kelainan upaya OKU pendengaran, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat Japim dengan kerjasama Persatuan Orang Kurang Pendengaran OKP menganjurkan bengkel asas bahasa isyarat. Perasmiannya disempurnakan oleh Dan Saida binti Wahid Timbalan Setiausaha Tetap Kemasyarakatan di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Seramai 81 orang yang terdiri daripada ahli-ahli pusat kegiatan warga emas PKWE Daerah Brunei dan Muara serta pegawai-pegawai kerajaan menghadiri bengkel asas bahasa isyarat.